Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya, kita dapat menambah lagi pada pagi ini ilmu yang sangat penting, yaitu berkenaan dua kalimah syahadat. Berdasarkan buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Pembahasan kita pada pagi ini tentang dua kalimah syahadat tidak kurang pentingnya berbanding siri-siri sebelumnya. Pagi ini kita akan memperkatakan tentang syahadat yang kedua, syahadat risalah, yaitu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yang dipanggil juga dengan syahadat syariat, sebab kita mesti ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengah ulama menamakan juga syahadat yang kedua ini dengan syahadatul amal, syahadat dalam beramal. Sebelum Ustaz memperkatakan tentang syahadat yang kedua ini, minta izin agak 5 minit untuk memperkatakan secara ringkas tentang syahadat yang pertama. Asyhadu an la ilaha illallah. Supaya mudah kita untuk menyambung dengan pelajaran pada pagi ini. Kita telah bahas makna syahadah, asyhadu. Mengapa kedua-dua kalimat ini, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, diawali dengan asyhadu. Asyhadu ada 5 makna. Kita kena faham. Pertama, a'taqidu, aku beriktikad, berkeyakinan. Yang kedua, a'tarifu, aku iktiraf. Yang ketiga, uqirru, aku berjanji. Yang keempat, a'lamu, aku benar-benar mengetahui. Dan yang kelima, ubayyinu, aku nyatakan keyakinanku, janjiku, ilmuku, dan pengikhtirafanku dalam tindak tanduk harianku. Itu makna asyhadu. Tidak cukup sekedar memahami asyhadu, aku bersaksi, atau aku naik saksi. Tak cukup. Ada 5 makna asyhadu. Dia sambung dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah tidak sah kecuali memenuhi 2 rukun. Pertama nafi, yang kedua isbat. Bahagian nafi, la ilaha, la ilaha, tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Rukun kedua, isbat, illallah.
La ilaha illallah ada 7 syarat. Antara lain ilmu, mahabbah, taat, al-inqiyad, dan lain-lain. Tauhid ada 3. Tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah, tauhid asma' wa sifat. Tauhid pembeza Muslim dengan non-Muslim adalah tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Ibadat pula ada 4 macam. Ada ibadat hati, ada ibadat lidah, ada ibadat harta, dan ada ibadat badan. Ada yang menambah satu lagi, gabungan ibadat harta dan badan, yakni haji dan umrah. Okey. Pengetahuan tentang itu semua sangat penting. Dan tidak kurang pentingnya dengan syahadat yang kedua yang akan kita bahas pada pagi ini. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa makna syahadat? Kita dah jelaskan. Muhammadur Rasulullah, iaitu pengakuan kita, ilmu kita, keyakinan kita bahawa Muhammad adalah Rasulullah. Siapa yang mengakui ada lagi Nabi setelah Nabi Muhammad, murtad hukumnya. Sebagaimana kita akan bahas nanti, kalau bapa-bapa, ibu-ibu serta para pemirsa ada masa, jam 10.30 pagi ini, kita akan membahas akidah Qadiani. Walaupun mereka mengaku mereka Muslim, umat Muhammad, tapi umat Muhammad yang tidak akan selamat. Sebab mereka mendakwa Ghulam Ahmad itu Rasulullah setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murtad. Kita telah bahas minggu lalu tentang siapa Qadiani, siapa pelopornya, pengasasnya. Nah, jam 10.30 pagi ini kita akan membahas ada 9 atau 8 akidah Qadiani. Yang paling utama, mengaku setelah Nabi Muhammad ada Rasul lagi. Ada Nabi lagi. Malah lebih daripada itu, orang-orang Qadiani mendakwa Ghulam Ahmad itu yang berasal dari Qadian, India, bukan hanya Nabi, tapi juga Imam Mahdi yang ditunggu-tunggu, juga merangkap Isa yang dijanjikan akan diturunkan. Semuanya ada pada diri Ghulam Ahmad. Jadi keyakinan kita barulah menjadi Muslim, Muslimat, mukmin, mukminat yang sejati selain meyakini hanya Allah saja yang berhak disembah, juga mesti meyakini Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir. Tidak ada Nabi lagi setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai terjadinya kiamat. Namun untuk mempercayai syahadat yang kedua ini, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ada 4 syaratnya. Ini yang kita ingin fokus pembahasan dalam 1 jam berikut ini. Keislaman seseorang tidak memenuhi syarat kalau hanya mengakui
Allah yang berhak disembah. Andai kata mereka enggan mengakui Muhammad Rasulullah. Orang Yahudi, orang Nasrani, mereka juga percaya yang mencipta alam ini adalah Allah. Allah memiliki sifat-sifat yang mulia belaka. Cuma mereka menyengutukan Allah, mendakwa Allah ada anak. Itu masalahnya. Selain itu, tidak iktiraf Muhammad Rasulullah. Dengan kata lain, walaupun mereka mengakui Allah itu Tuhan mereka, membuat mereka tetap menjadi kafir, tidak Muslim. Walaupun mengakui Allah itu Tuhan mereka, disebabkan karena mereka tidak iktiraf Muhammad Rasulullah. Kena ingat ini. Sekali lagi, rukun Islam yang pertama bukan satu kalimah syahadat. Rukun Islam ada 5. Rukun Islam yang pertama, mengucap 2 kalimah syahadat. Bukan 1. Bukan asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mesti sebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab andai kata tidak sebut itu, mereka belum menjadi mukmin, belum jadi mukminat lagi, belum jadi muslim, belum jadi muslimat lagi. Tetapi hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya kasihi, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada syarat. 4 syaratnya. Hatta orang Islam yang telah mengucap wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah tidak sempurna keislamannya andai kata tidak memenuhi 4 syarat ini. Sebentar lagi kita akan sebut. Jangankan orang kafir, tempat mereka neraka, kalau tidak iktiraf mengakui Muhammad Rasulullah, hatta umat Islam tidak akan selamat dan amalnya tidak akan diterima oleh Allah. No. Kalau mereka tidak memenuhi 4 syarat ini. Ini yang Ustaz katakan sangat penting. Okey, kita mula bahas 4 syarat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pertama sekali, tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Mereka mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mesti membenarkan. Mesti percaya apa saja yang baginda sampaikan. Yang kedua, kita sebut dulu keempat-empatnya supaya mudah nanti menghubung kaitkan antara satu dengan yang lain. Yang kedua, ta'atuhu fi kulli ma amara bihi. Mentaatinya, maknanya mentaati Rasulullah terhadap apa yang baginda suruh. Membenarkan saja tak cukup. Aku percaya apa yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cakap. Mana boleh tak percaya? Semua ucapan baginda adalah wahyu. Tapi sayangnya in the same time, Nabi suruh tak buat.
Jadi syarat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Buat apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, al-ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Yang ketiga, anda mesti jauhi dari apa yang Nabi larang, yang Nabi tegah. Jauhi. Buat suruhan Nabi saja tak cukup. Tapi pada masa yang sama, kita langgar larangan-larangan Nabi. Dah tiga dah. Yang keempat, ini yang sangat-sangat sensitif. Allah na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang telah disyariatkan oleh baginda. Jangan beribadat pada Allah kecuali dengan cara yang telah ditetapkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Enggak beribadat pada Allah suka-suka hati, tambah sini tambah sana. No. Syarat ibadat diterima selain ikhlas lillah, kita mesti ikut ibadatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Apakah anda yang mendengar ini sudah penuhi keempat-empat syarat ini? Yakin tanpa ragu apa saja yang Nabi telah sampaikan? Sudah sampai atau belum sampai ke peringkat itu? Buat apa saja yang Nabi suruh. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Sudah ada belum usaha untuk mengetahui hadis-hadis Nabi? Bagaimana cara takbir, macam mana cara rukuk, macam mana cara sujud, apa yang patut dibaca? Itu baru salat. Belum lagi haji, belum lagi puasa, belum lagi zakat. Atau selama ini hanya ikut ajaran nenek moyang. Kita tidak sebut wa asyhadu anna nenek moyang. Aku bersaksi bahwa nenek moyanglah ajarannya yang paling benar. No. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Kita kena buat apa yang Nabi suruh. Apakah anda sudah jauhi apa yang Nabi larang? Dan terakhir, apakah anda telah salat ikut cara Nabi? Tolong. Kalau selama ini tidak pernah pikir perkara itu, pagi ini Ustaz ingin bantu. Ingin berterus terang. Untuk keselamatan kita. Bahwa syahadat risalah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ada 4 syarat. Bukan sekedar percaya saja. Muhammad Rasulullah. Setiap bulan Rabiul Awal sambut ramai-ramai. Berselawat banyak-banyak. Tapi dalam realiti, suruhan Nabi tidak dibuat. Kalau buat pun ikut nenek moyang. Ikut panduan tuan guru. Walaupun itu tidak diajar oleh Nabi. No. Bapa-bapa dan ibu-ibu masih belum terlambat. Belum terlambat untuk merubah.
Okey, sekarang kita akan bahas dengan lebih detail. Apa maksud syahadat atau syarat pertama, Pak Ustaz? Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Tolong fokus ceramah atau kuliah pagi ini sangat mustahak. Tidak kurang mustahaknya berbanding kuliah-kuliah sebelumnya. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita kena benarkan segala yang Nabi khabarkan. Berita yang datang dari Nabi, kena yakin semuanya benar belaka. Kalau ditanya mengapa, Pak Ustaz? Nabi Muhammad kan manusia biasa juga, betul? Coba lihat ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad menyampaikan pada umatnya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya. Katakan, hai Muhammad, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Kamu makan, aku juga makan. Kamu minum, aku juga minum. Kamu kawin, aku juga kawin. Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Kamu punya ibu bapa atau nenek moyang. Aku juga ada ibu bapa atau nenek moyang. Yuha ilayya. Hanya saja beza aku denganmu, kepadaku diturunkan wahyu. Nih, Nabi cakap bukan suka-suka hati. Ini dikuatkan lagi ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah Nabi Muhammad bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Tasdiquhu fi kulli ma akhbara bihi. Kita kena benarkan tasdiq segala yang Nabi khabarkan. Itu sebabnya manusia yang paling istimewa dari kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Abu Bakar. Mengapa Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq? As-Siddiq maknanya membenarkan apa saja yang Nabi khabarkan. Abu Bakar As-Siddiq mendapat gelaran As-Siddiq sempena keyakinan beliau tanpa berbelah bagi tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi berangkat habis Isyak. Sebelum subuh Nabi dah balik lagi ke Mekah. Sedangkan perjalanan bukan perjalanan KL Seremban. Dari Mekah ke Madinah. Dari Madinah langsung ke Masjid Al-Aqsa, Palestin. Perjalanan itu saja zaman itu pergi balik memerlukan 1 bulan. Zaman itu tak ada kapal terbang, pesawat, hanya dengan onta atau kuda. 14 hari pergi ke Palestin, 14 hari balik, 1 bulan. Malah perjalanan Isra dan Mi'raj bukan hanya itu. Mi'raj naik lagi ke langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh.
lagi tinggi, Sidratul Muntaha, menemui Allah. Kemudian setelah mendapat kewajiban salat 50 waktu, berkali-kali sampai 9 kali, minta penurunan atas nasihat Nabi Musa. Akhirnya 50 waktu jadi 5 waktu. Atas saranan Nabi Musa. Itu semua berlaku antara habis Isya hingga subuh. Betul tak? Maknanya perhabaran itu macam tak masuk akal. Tak logik. Tapi Abu Bakar benarkan. Sebab Abu Bakar tahu beliau bukan berjalan sendiri, tapi beliau diperjalankan oleh Allah. Cara bekerjanya Allah bukan cara bekerjanya manusia. Coba lihat ayat second last dari surat Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Jangankan 4-5 jam habis Isya hingga subuh. 5 minit pun perjalanan Isra Mi'raj terlalu lama. 1 minit pun terlalu lama. Sebab cara bekerjanya Allah kun fayakun. Itu ada pada Abu Bakar As-Siddiq. Akhirnya Abu Bakar mendapat gelaran As-Siddiq. Maknanya membenarkan apa saja yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, orang yang mendapat gelaran As-Siddiq ini sangat tinggi. Kedudukannya betul-betul setelah Nabi. Beliaulah orang pertama, orang dewasa yang memeluk Islam. Abu Bakar namanya. Beliaulah yang bersedia menemani Rasulullah ketika hijrah. Salah-salah beliau boleh dibunuh sebab orang sedang kejar-kejar Nabi Muhammad. Beliau bersedia. Anak beliaulah Aisyah yang menjadi isteri kesayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah Abu Bakar, orang nomor 1 dari 10 yang garanti masuk syurga. Itu sebabnya dalam Al-Quranul Karim, As-Siddiqin senantiasa disebut setelah menebut Nabiyin. Ustaz buktikan. Ihdinas siratal mustaqim, tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Tafsiran siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan lurus adalah jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita masih kabur lagi. Siapa orang yang telah diberi oleh Allah nikmat itu? Perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Allah explain lagi pada ayat 63 dari surat An-Nisa. Apa kata Allah? Ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang yang telah mendapat nikmat Allah itu adalah nabi-nabi. Siapa berikutnya setelah nabi-nabi yang confirm berada di atas jalan yang lurus? As-siddiqin. Abu Bakar di antara orang yang mendapat gelaran As-Siddiq. Selain putrinya, Aisyah mendapat gelaran As-Siddiqah. Dua insan inilah paling dimusuhi oleh Syiah. Lalu kita pula terpengaruh dengan Syiah. Suka pada Syiah. Abu Bakar, Umar, Aisyah, anak Abu Bakar, Hafsah binti Umar, semua ini sangat dimusuhi oleh Syiah. Malah dalam kitab Syiah menyebut, tidaklah gandingan Abu Bakar dan Umar itu.
kecuali sama betul seperti gandingan Firaun dan Haman. Kalau kita tertarik dengan Syiah, na'udzubillah, betapa jahilnya, tak faham Quran. Hati-hati bapa-bapa dan ibu-ibu bila ada tercium pada anak unsur-unsur Syiah karena terpengaruh dengan rakan-rakannya, sama ada di universiti atau di mana-mana. Hati-hati. Itu golongan nomor satu yang sangat sesat dari kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita dah bahas dah dalam buku Akidah 3 tentang akidah Syiah. Hari ini kita sampai ke pembahasan Qadiani. Setelah kita bahas Syiah, Khawarij, Qadariyah, Jabariyah, Murji'ah, Mu'tazilah, semua ajaran-ajaran sesat belaka. Oleh sebab itu, barulah sah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Syarat pertama mesti membenarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Contohi Abu Bakar As-Siddiq. Walaupun tidak sampai ke peringkat sehebat itu, tapi Abu Bakar As-Siddiq hendaklah dijadikan contoh selain mencontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Tapi sekedar percaya tak cukup. Itu sebabnya disusuli dengan syarat yang kedua. Ta'atuhu fi kulli ma akhbara bihi. Taati, patuhi segala yang Nabi suruh. Sebagaimana kita sama-sama maklum, suruhan dalam Islam ada dua. Ada namanya suruhan wajib, fardu. Itu mesti dibuat. Salat 5 kali. Puasa sebulan Ramadan. Bila cukup nisab dan haul, keluarkan zakat. Bila ada kemampuan, wajib sekali umrah dan haji seumur hidup. Berbuat ihsan pada mak bapa, semua itu wajib. Ada pula suruhan namanya sunat. Salat sunat rawatib, salat sunat duha, salat sunat tahajud witir, puasa sunat Senin Kamis, hari-hari putih, Ashura, hari Arafah, sedekah, wakaf, infak, selain zakat. Pergi lagi haji dan umrah untuk kedua dan ketiga kali. Itu suruhan-suruhan sunat. Sudah buat atau belum? Sudah Pak Ustaz. Walaupun sudah, perlu dipertanyakan lagi. Salat yang awak lakukan itu ikut cara Nabi kah? Atau ikut cara nenek moyang? Itu nanti syarat yang keempat. Itu Ustaz berani mengatakan pagi ini tak sempurna keimanan kita, keislaman kita, kalau tidak penuhi 4 syarat ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kata Dr. Abdul Karim Zaidan dalam kitabnya Usulud Da'wah. Dr. Abdul Karim Zaidan, ya rahimakumullah, rahimahullah, Allah yarham. Beliau telah meninggal.
seorang ulama terkenal, kalau tak salah dari Syria. Dalam kitabnya yang cukup terkenal, Usulud Dakwah, pola-pola dakwah. Kata beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak sama dengan Allah. Hak Allah beza dengan hak Nabi Muhammad. Kalau hak Allah diberi pada Nabi Muhammad, boleh syirik hukumnya. Ini yang sedang diviralkan sekarang ini. Tentang lagu yang cukup merdu. Ya Rasulullah, aghithni, Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, tolong lindungi aku daripada malapetaka. Selamatkan aku, Ya Rasulullah. Istighasah itu adalah ibadat. Kita dah bahas dah, ibadat ada 4 macam. Satu di antaranya, ibadatul lisan. Isti'anah, minta pertolongan. Istighasah, mohon dilindungi dari malapetaka. Semuanya itu adalah ibadat. Ibadat tidak boleh ditujukan kepada selain Allah, walau kepada Nabi Muhammad setelah baginda wafat. Syirik hukum lagu tersebut. Tolong jangan dengar. Ya Rasulullah, aghithni. Sebab istighasah itu adalah ibadat. Dan ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Tak boleh kepada selainnya. Hanya saja kata Syekh atau Dr. Abdul Karim Zaidan, hanya satu saja. Hak Allah dengan hak Rasul sama, exactly. Hak apakah Ustaz? Dalam bahasa Arab disebut haqqut ta'ah. Haqqut ta'ah, hak ketaatan. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Rasulullah maknanya utusan Allah yang bertugas menyampaikan pesan-pesan Allah kepada umat manusia. Itu bermakna bila kita mentaati Rasulullah sama dengan kita mentaati Allah. Sebab baginda hanya menyampaikan saja. Demikian selanjutnya, apabila kita bangkang Rasulullah, sama dengan kita membangkang Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya. Walaupun hak Allah dengan hak Nabi tak sama. Terutama dalam bab ibadat. Tapi dalam satu hak ini, hak ta'ah, hak ketaatan, hak kepatuhan, sama antara Allah dengan Rasul. Itu sebabnya baginda bersabda, Man ata'ani faqad ata' Allah. Siapa taat padaku, kata Nabi, bermakna dia telah taat pada Allah. Wa man asani faqad asallah. Siapa yang ingkar terhadap perintahku, sama dengan dia ingkar terhadap Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Seluruh umatku masuk syurga kecuali mereka yang enggan. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Semua umatku masuk syurga
kecuali mereka yang enggan, kecuali mereka yang tak mau masuk syurga. Lalu sahabat bertanya, "Wa man ya'ba ya Rasulullah?" Siapa dari kalangan umatmu yang enggan itu? Coba dengar baik-baik. Man ata'ani dakhalal jannah. Siapa yang taat padaku, dia layak masuk syurga. Wa man asani faqad aba. Siapa yang tidak mematuhi aku, itulah dia orang yang enggan masuk syurga. Semua hadis yang Ustaz sebut ini tertera dalam buku ini. Sila rujuk. Semuanya ada. Bapak-bapak dan ibu-ibu belum terlambat. Sebab kita masih lagi sihat, masih lagi hidup. Tidak ada istilah terlambat dalam menuntut ilmu untuk memperbaiki akidah, ibadah. Better late than never. Terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Rubah dari sekarang. Kemudian bila disebut masalah taat dalam Islam, at-ta'atu naw'an. Taat itu ada dua jenis. Taat ada dua jenis. Fi'lun wa tarkun. Fi'lun maknanya buat. Tarkun maknanya tinggalkan. Apakah sudah dipanggil orang itu taat? Salat tak tinggal, puasa tak tinggal, zakat tak tinggal, haji umrah berkali-kali. Tapi pada masa yang sama rasuah. Pada masa yang sama meninggi suara pada mak bapak. Berzina, minum arak, berjudi. No. Itu sebabnya kena faham. Taat dalam kacamata Islam, dia macam serampang bermata dua. Buat suruhan, jauhi larangan. Atau sebaliknya, isap dada tidak, berzina tidak, minum arak tidak, rasuah tidak, and the same time, salat pun tidak, puasa pun tidak, zakat tidak. Juga belum taat. Yang namanya taat ini, buat suruhan jauhi larangan. Itu sebabnya menyusul syarat yang ketiga. Apa dia syarat yang ketiga? Baru sempurna. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah al-ijtinabu ma naha anhu wa zajar. Kita mesti jauhi apa saja yang Nabi larang dan Nabi tegah. Yang Nabi tegah bukan hanya syirik, sihir, black magic, zina, minum arak, rasuah, durhaka pada mak bapak. Tapi yang Nabi larang juga buat bid'ah. Mereka-reka cara baru dalam kita mendekatkan diri kepada Allah. Nanti kita akan bahas pada syarat yang keempat. Jauhi. Mengumpat. Mendedah aurat di khalayak ramai. Salat tak tinggal. Ustaz ulang sekali lagi. Syarat pertama, barulah sempurna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah yang anda ucap, awak mesti membenarkan seluruh perkhabaran yang datang dari Nabi.
Berapa banyak orang yang sudah mempertikaikan bukan saja hadis Nabi, apa yang tertera dalam Al-Quran pun dipertikaikan. Sebagaimana yang dipertikaikan oleh golongan liberal, Mu'tazilah yang banyak gunakan akal. Golongan anti hadis berapa banyak hari ini Nabi Muhammad diperlekeh. Ambil sedikit pengajaran. Satu orang kafir di Eropah yang mati begitu dahsyat gara-gara memperlekeh, membuat katun Nabi Muhammad, menghina Nabi Muhammad. Allah bayar cash. Mau macam itu ke? Nabi Muhammad bukan sembarang orang. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selain kita kena buat apa yang baginda suruh, pada masa yang sama kita juga mesti jauhi apa yang baginda larang. Kalau baginda larang itu kita langgar, sama dengan kita melanggar larangan Allah. Sebab segala ucapan Nabi adalah wahyu. Ustaz ingin ajak, macam Ustaz sebut semalam, sebagai mukaddimah. Kita umat Islam sebenarnya dalam hidup ini tidak ada pilihan. Tidak ada kebebasan mutlak. Sebagaimana yang diperjuangkan oleh golongan LGBT. Mendapat ilham daripada barat. Tak homoseksual, tak lesbian, transgender, suka-suka hati. Ditegur marah, lari dari Malaysia, bangga jadi warga negara Australia. Di sana hidup semuanya free. Sanggup keluar Islam. Kalau kebebasan tidak diberikan. Ini semua manusia yang sangat hina dalam pandangan Allah. Jangan sanjung orang macam itu. Coba dengar apa kata Allah dalam ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Hadirin dan hadirat, Ustaz bila bercakap bawa dalil, walaupun fenomena akhir-akhir ini sungguh banyak ustaz-ustaz kata dalam masalah agama tak payah dalil. Na'udzubillah. Dikiranya agama Islam ni agama nenek moyangnya. Agama milik dia. Islam ni agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Referensinya mesti Al-Quran dan Sunnah. Ini yang dijamin oleh Nabi. Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Apa kata Allah? وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. Tidak berhak orang beriman lelaki, juga tidak berhak orang beriman wanita, bila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketetapan hukum, lalu dia ingin cari hukum yang lain. Allah kata tak berhak. Kemudian Allah sebut pada penghujung ayat, siapa yang ingkar terhadap ketetapan Allah dan Rasul, tak mau patuh, tak mau taat,
suruhan Allah tak dibuat, suruhan Rasul tak dibuat, larangan Allah, larangan Rasul dilanggar. Itu makna wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Maka confirm dia terjerumus di dalam kesesatan yang nyata. Dhalalan mubina, dalal sesat, mubina jelas, nyata, clear. Itu sebabnya Ustaz punya istilah. Untuk jadi orang yang sesat, tidak perlu masuk ajaran sesat. Tak perlu masuk ajaran ayah pin. Tak perlu masuk ajaran Rasul Melayu. Mengaku saja Muslim, Muslimat. Suruhan Allah tak dibuat, larangan Allah tidak dijauhi. Sesat dah tu. Bukan Abdullah Yassin cakap. Quran cakap. Al-Ahzab 36. Tolong fikir sebelum mati. Kita boleh mati anytime. Ikhlas, Ustaz nasihatkan. Fikir sebelum mati. Robah. Nah, yang terakhir, yang keempat. Allah na'budallaha illa bima syara'. Kita jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang telah disyariatkan oleh baginda. Bima syara'. Apa yang baginda syariatkan. Hadirin dan hadirat. Ibadat tidak boleh dirubah-rubah. Kalau macam itu Nabi suruh, macam itulah. Subuh 2 rakaat. Maghrib 3 rakaat. Zuhur, Asar, Isyak 4 rakaat. Kecuali bila qasar karena musafir. Tak boleh reka-reka. Ibadat tidak menerima pintu ijtihad. Akal. Oh, tambahlah sikit. Apa salahnya? Allahu Akbar. Masih ingat tak? Syarat amal diterima bagi orang Islam ada 2. Pertama, ikhlas lillahi ta'ala. Itu dia. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tapi jangan lupa, jangan terlepas pandang ada syarat yang kedua. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ibadat yang awak lakukan itu mesti ikut Nabi Muhammad. Itu di antara rahasianya mengapa 2 kalimah syahadat terletak di atas. Bawahnya salat, puasa, zakat, haji. Sebab semua ibadat tersebut Allah tak akan terima kalau tidak memenuhi kedua-dua syaratnya. Syarat pertamanya ikhlas. Itu isyarat asyhadu an la ilaha illallah. Dan syarat yang kedua, ini yang banyak terlepas pandang. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Maknanya salatmu, puasamu, hajimu, umrahmu, zakatmu mesti ikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya beredar akhir-akhir ini satu posting yang sangat bagus. Ada 3 senario amalan umat Islam di Nusantara. 3 senario tersebut yang dia gunakan istilah 3 senario. Yang pertama, amal syariat. Yang kedua, amal adat. Yang ketiga, amal yang direka baru. Tolong beri perhatian sebentar tentang 3 senario ini. Kemudian tanya pada diri masing-masing. Nak pilih yang mana satu? Ustaz sebut dulu. Amal syariat
amal sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat tu begini, puasa tu begini, zakat tu begini, haji umrah tu begini, tawaf begini, sa'i begini, ukuf di Arafah sekian sekian sekian. Itu namanya amal syariat. Ini yang kita maksudkan dengan rukun atau syarat yang keempat. Allah na'budallaha illa bima syara'. Jangan beribadat pada Allah kecuali apa yang telah disyariatkan, yang disuruh oleh Nabi, yang ditetapkan oleh Nabi, yang dibimbing oleh Nabi. Itu namanya amal syariat. Yang kedua, amal adat. Sambut hari ketiga, hari ketujuh, 40. Kematian. Dengan tahlilan. Dengan kenduri kendara. Adat. Nabi dan para sahabat tak pernah buat itu semua. Kalau orang tegur, marah. Itu adat. Malah adat itu ada kaitannya dengan keyakinan Hindu. Reincarnation. Reinkarnasi. Mendakwa roh balik hari ketiga, hari ketujuh. Itu sebabnya hidangan selalu dibuat sesuai dengan kegemaran si mati. Apa ini? Tak tengok ke dalam Quran ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Apabila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Maknanya tidak ada, balik-balik itu tak ada. Hari kiamat saja baru bangkit. Macam mana nak bangkit? Sedang disiksa dalam itu. Atau sebaliknya sedang mengalami nikmat kubur. Kalau dia orang yang baik-baik. Tak ada istilah minta izin, nak keluar tengok, nak tengok anak cucu. Adat. Baca surat Yasin setiap malam atau hari Jumaat. Mana datang dari Nabi? Nabi hanya menyebut man qara'a Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah. Siapa baca surat Yasin pada waktu malam, maka sebelah paginya dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Walaupun hadis ini dipertikaikan oleh para ulama, ada yang mengatakan sahih, ada yang kata daif. Jadilah, cuma yang Nabi kata bukan man qara'a Yasin fi lailatul Jumaah. No. Nabi kata, siapa baca surat Yasin pada suatu malam, malam Senin boleh, malam Selasa boleh, malam Rabu boleh, sesekali malam Jumaat boleh, malam Ahad boleh. Siapa yang tetapkan malam Jumaat saja? Tolong beritahu. Bawa hadis. Ini semua adat. Yang datang dari Nabi, siapa baca surat Al-Kahfi malam atau siang Jumaat, niscaya Allah akan lindungi dia hingga ke Jumaat yang akan datang. Siapa membaca surat Al-Kahfi, niscaya Allah akan jadikan nur antara dia hingga ke Kaabah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tapi adat diutamakan. Bukan sekali duduk mesti habis membaca surah Al-Kahfi. Bukan. Malamnya barangkali boleh baca 30 ayat. Esok 31 hingga 60 ayat sebelah subuh. Kemudian habis Jumaat tambah lagi. Akhirnya sampailah 110 ayat. Lebih kurang saja. Yasin pun 73, 72. Al-Kahfi 110. Mengapa tak ikut Nabi? Mengapa ikut nenek moyang? Sekali lagi ya, Yasin tidak dilarang. Yang dilarang itu menetapkan hanya pada hari dan malam Jumaat. Sedangkan Nabi menyebut dalam hadis sahih, la takhussu lailatal Jum'ah bi qiyamil lail. Jangan kamu khaskan amal-amal tertentu di malam Jumaat. La takhussu lailatal Jum'ah. Tak baca itu menurut adat.
Tapi menurut Nabi, surah Al-Kahfi. Okey, dah dua dah senarionya. Pertama, amal syariat. Yang kedua, amal adat. Yang ketiga, amal yang direka baru. Siapa baca selawat habis hari Jumaat 80 kali, niscaya 80 tahun dosanya diampuni oleh Allah. Tidak ada hadis yang sahih menyebut perkara itu. Itu hanya rekaan-rekaan setengah habaib, habib. Siapa baca selawat ini, apabila dia meninggal dunia, masuk dalam kubur, Nabi Muhammad jemput dia. Subhanallah. Mengapa jadi sebodoh itu? Padahal awak orang cerdik. Pernah duduk universiti. Orang yang berpendidikan punya budaya, show me the proof. Tunjuk dalil, baru aku boleh percaya. Tapi sayangnya, hanya hal-hal keduniaan saja minta dalil. Hal-hal akhirat, perkara ghaib, perkara future. Terima bulat-bulat apa yang guru cakap. Mentang-mentang serbannya besar. Mentang-mentang janggutnya panjang. No. Itu bukan ukuran. Ukuran itu dalil Quran dan sunnah Nabi. Nah sekarang, make your choice. Mau ikut amal syariat ke? Mau terpaku kepada amal adat ke? Atau amal rekaan-rekaan saja ke? Make your choice. Ustaz ingin nasihatkan. Pilihan yang terbaik, amal syariat. Sebab itu memenuhi syarat 2 kalimah syahadah. Minta maaf kalau ceramah pagi ini nampaknya agak keras. Sebab paku ni, kalau tidak diketuk kuat ni, tak masuk. Kadang-kadang dengan cara macam ini, baru kita mau fikir. Oleh sebab itu kesimpulannya, belajar ilmu agama ni mesti terus-menerus. Jangan sampai berhenti. Supaya kita meninggal dunia, dapat husnul khatimah. Ustaz ulang sekali lagi. Khas wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dia ada 4 syarat. Pertama, benarkan segala perkhabaran yang datang dari Nabi. Yang kedua, buat saja apa yang Nabi suruh. Yang ketiga, jauhi apa saja yang Nabi larang. Sebab taat Allah dengan taat Nabi adalah sama. Yang terakhir, jangan hendaknya beribadat pada Allah kecuali apa yang Nabi syariatkan. Sebabnya tadi antara 3 senario, amal syariat, amal adat, amal yang direka-reka baru, pilihan kita hanya amal syariat saja. Sebab hanya amal itu yang Allah akan terima. Mohon maaf kalau ada sedikit kekasaran dalam penyampaian. Tetapi sadarilah, ini semua ikhlas semata-mata karena Allah, supaya kita selamat bukan hanya di dunia, tapi juga di alam kubur dan di alam akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita doa sebentar Tun Haji. Sila Ustaz. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ufir lana zunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, Ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, serta jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah dapat satu ilmu
yang cukup bagus, iaitu syarat barulah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah sempurna. Ada 4. Kami mesti membenarkan apa saja yang dikhabarkan oleh baginda. Kami mesti buat apa saja yang baginda suruh. Dan kami mesti jauhi apa saja yang baginda larang. Dan terakhir, kami mesti beribadat kepada Engkau ya Allah ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kami mengetahui 4 syarat ini, kami masih lagi memohon kepadamu ya Allah restumu, izinmu, doronganmu, taufikmu agar dapat memiliki keempat-empat syarat tadi sebelum kami menemuimu, sebelum kami meninggal dunia, supaya amal-amal kami semua diterima oleh Engkau ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Walhamdulillah rabbil alamin. Amin. Jazakallah.